akal daripada ayat Al-Quran, bolehkah? Dalam kitab yang ditulis oleh Muhammad Abdul Wahab yang dikatakan Wahabi tadi, ada bab tentang tanggal. Di bawahnya hadis, tanggal tetap haram walaupun daripada Al-Quran. Itu dijelaskan oleh Ibn Abbas dan Ibn Mas'ud, dan riwayat Bukhari lagi. Ulang lagi sekali, dalam riwayat Bukhari kata Ibn Abbas, tangkal tetap haram walaupun daripada ayat Quran. Dan di hadis yang lain, Ibn Mas'ud mengatakan Quran ni bukan untuk dijadikan tangkal, maka tetap haram, tetap syirik walaupun Quran itu dijadikan tangkal. Memang orang banyak orang Melayu ni, kalau kita lihat di antara tangkal mereka, sebuah Al-Quran, Quran yang kecil. Quran yang kecil tu namanya haikal kan, yang kecil sekali tu. Kalau kita nak baca pun kena gunakan pembesar tu, kecil. Nanti mereka masukkan kat apa, keluli empat segi tu, maka digantung ataupun dibungkus dengan kain hitam, digantung. Itu tetap syirik, tetap syirik. Sebagaimana fatwa dari Imam Bukhari yang diambil daripada fatwanya Ibn Abbas dan Ibn Mas'ud. Ibn Abbas ya, Bukhari, dan di hadis yang lain Ibn Mas'ud. Wallahu a'lam. Haram hukumnya.